Dalam video kali ni saya akan ajar kat korang cara untuk nak register akaun Huobi step by step dalam masa 1 minit. Dan dekat akhir video ni saya akan kongsikan korang rahsia referral link. Let's go. Hai guys, MurasX here. Selamat datang ke channel saya. Saya akan kongsikan ilmu berkenaan dunia cryptocurrency dan ilmu teknikal analisis dalam channel ni. Sekiranya berminat, consider subscribe. Cara dia mudah saja. Korang pergi ke ruang description dan korang klik link ni dan dia akan bawa korang ke Huobi registration homepage. Dekat sini korang ada dua option. Korang boleh register menggunakan email ataupun guna phone number. Dalam kes ni saya akan guna email. Pilih negara, masukkan Malaysia, tekan confirm, masukkan email yang korang nak gunakan, tekan next dan next page ialah password dan captcha. Dan untuk captcha ni ramai yang silap. Ini bukannya invitation code ataupun password. Apa yang korang perlu buat dekat sini ialah korang perlu tekan send saja. Dan korang perlu verify dan dia akan hantar kod dekat dalam email korang. Just check email. Masuk ke email yang korang register dan korang perlu ambil kod ni dan masuk balik ke Huobi. Korang paste saja kod yang dah diberikan. Korang tekan complete. Dah pun siap registration korang. Then next apa yang korang perlu buat adalah korang perlu download apps dia. Tekan dekat download apps ataupun korang boleh pergi dekat App Store, cari Huobi Global. Tekan yang ni dan korang download dulu Huobi Global ni. Bukan Huobi My ya. Korang dah pun berjaya buka akaun Huobi. Apa yang korang perlu buat sekarang adalah korang perlu pergi dekat video saya yang lain yang saya terangkan tentang basic interface dan cara untuk nak verify akaun Huobi korang. Very simple guys. Sebagai bonus, saya akan cerita kat korang apa yang dimaksudkan dengan referral link 20% rebate ni ataupun cashback. Dengan menggunakan referral link ni, korang akan dapat 20% rebate ataupun cashback sewaktu korang buat trading ataupun pembelian kripto korang nanti. Tapi, kebanyakan referral link dekat luar sana, kebanyakannya bagi 5 ke 10% sahaja guys. Bila korang menggunakan cashback 20% ni, maksud dia fee yang dikenakan oleh Huobi adalah sebanyak 0.2%. 0.2% bahagi dengan 100. Korang melakukan trade ataupun pembelian sebanyak RM100 sebagai contoh, darabkan je dengan 100. Jadi fee yang dikenakan kepada korang adalah sebanyak 0.2 sen. Instead of 0.2% ni dapat kat Huobi, dengan menggunakan referral link 20% rebate ni, apa yang akan berlaku? Daripada 20 sen ni, korang akan dapat cashback balik sebanyak 20%. Contoh, bagi 100, darabkan dengan 0.2 tadi, which is korang akan dapat 0.04 sen daripada amount ini. Jadi dalam kata lain, ini bukanlah satu benda yang besar, tapi dengan ada cashback sebanyak 20% ni, korang boleh jimat untuk long term. Let's say lah kalau korang nak invest dalam masa 5 ke 10 tahun, jadi korang bayangkan dalam masa tempoh tu berapa banyak cashback yang korang boleh dapat daripada hasil dengan register menggunakan referral link yang bagi rebate yang banyak saja. Jadi guys, dan dalam kes ni, sekiranya korang menggunakan referral link saya akan mendapat 10% rebate daripada trade ni. Dan sebagai tanda terima kasih sebab korang menggunakan referral link ni, hanya korang yang register menggunakan referral link saya sahaja, saya akan masukkan di dalam grup. Dan dalam grup ni juga kita banyak share dan kongsi tentang dunia cryptocurrency. Dan bermula minggu depan saya akan mulakan weekly sharing topik, which is saya akan sharekan ilmu dalam technical analysis terutamanya supaya korang boleh buat analisis sendiri selepas ni. Korang yang dah register menggunakan referral link saya, korang boleh chat saya dekat Telegram alias MurasSX. Korang chat saya dan saya akan add korang dalam grup ni. Terima kasih untuk korang yang tengok video ni sampai habis. Saya doakan korang untuk berjaya dalam dunia cryptocurrency dan jumpa dalam next video. Thank you guys.